keadaan apa ni COVID ni, orang takut, no, macam-macam susah nafas lah kuno-kuno ni. Maklum-maklum rajin ramai benda ni. Saya mungkin bagi dah dulu ni, ramai saya dapat daripada tok guru saya pelaga lutut ni dengan Baba Man Benaramah tu, saya biasa dapat ijazah tu, no, waktu subuh dia. Subuh kita ada takut penyakit ni macam-macam, dia serang dia jantung apa semua ni. Waktu subuh lepas pada sembahyang subuh tu ataupun sebelum solat subuh, kita letak tangan di dada ni, semua orang tahu yang ni. Tapi yang ni saya nak ijazahkan juga sebab saya boleh direct daripada tok guru saya. Nah, pegang dada lagu ni, baca dia Alam Nasrah. Baca Alam Nasrah sekali, Rabbishrahli. Doa Nabi Musa tu 7 kali. Insya-Allah tak kena terang jantung. Sungguh eh. Saya duk pi merata, saya duk pi sampai ke Pulau Pinang, sampai ke Kuala Kangsar, sampai ke Perak sana saya duk. Ni kuliahlah sebelum ni lah, sebelum PKP ni. Nah, duk pi tu banyak ada kawan tu nak kena operate lah, dia nak kena buat bypass, nak kena ambil apa ni? Orang di paha ni nak bubuh, nak buat bypass lah, ataupun satu lagi dia panggil apa yang dia bubuh spring tu, satu spring. Nah, ni nak bypass. Saya kata, ustaz nak amal apa sama ni ustaz? Dia kata, amal apa yang tak rajin baca ni, kata. Nak pegang dada tu baca Alam Nasrah. Waktu dia waktu subuh. Pasal apa waktu subuh? Waktu temu jarak lah doa. Saya tak tahulah tok guru saya bagi waktu tu. Waktu lain boleh buat tak? Tak tanya pula. Tapi waktu subuh dia kata, tapi jangan bagi matahari naik lagi. Kalau matahari naik dah, tak mau dah dia kata. Boleh baca lah, boleh baca dia kata. Tapi fadilat dia masa waktu subuh tu, lepas pada subuh ataupun tu imam dah bagi salam, kita beri dia habis doa apa semua, matahari tak naik lagi. Ya, 7 minit. Dia naik matahari tu, pegang dada sahab, baca Alam Nasrah sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sekali dah. Rabbishrahli, doa Nabi Musa tu 7 kali. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sekali. Bilang sampai 7 kali. 7 kali. Ada kawan saya tu, dia telefon balik, ustaz saya tak payah buat bypass apa, saya baca yang tu saya duk amai ustaz bagi. Saya kata amai lah, sebab saya pun boleh daripada guru saya. Nah, untuk guru kita bagi, kita pun ijazah pula lah tempat-tempat yang kita mai duk berkuliah ni, sebab untuk guru saya boleh pahala, saya pun boleh tuan-tuan beramal. Kita baca apa tu, tu kalam Allah. Nah, baca macam itulah. Kita siasa ada berkomunikasi dengan Allah. Kalau Alam Nasrah tu kita nak buka dada, tak kena. Tak, insya-Allah tak kena apa? Jantung tu, penyakit jantung tu. So, saya kawan-kawan saya banyak ada main kata lagu tu. Saya pun pagi-pagi subuh tu pegang lagu tu lah. Risau jugaklah main dengan COVID ni. Datang ni main dia akan kira apa? Duduk sat-sat ha melew lagu tu. Daripada nak kena tu, no? Daripada Allah Ta'ala nak bagi kita ingat dekat dia, no? Bagi ingat dekat dia, itu dia.